Sebab hari itu ada pegawai kedai SP datang ke pejabat kami. Berapa orang datang nak ucap terima kasih banyak-banyak. Saya kata, kenapa? Bersungguh datang, siap bawa ialah cendahati. Sebab 2 minggu sebelum tu kami memang panggil jemput pegawai kedai SP untuk berikan penjelasan kepada semua staf dan untuk memastikan semua staf tukar kedai SP kepada Islamik. Kemudian tuan-puan sekalian, dia kata, ustazah, contohnya dalam 20 juta baru 1 juta lebih je umat Islam yang tukar kedai SP yang tak patuh syariah konvensional kepada patuh syariah. Patuh syariah ni baru bermula 2017 tak silap. Siapa yang dah start mencarung KDSP sebelum itu, walaupun dah ada patuh syariah, sebenarnya dia tak auto tukar. Sebab hanya pencarung saja yang boleh tukar. Maksudnya saya sama ni ingat auto tukar. Ingat bila dah ada patuh syariah, asal orang Islam terus tukar patuh syariah. Tapi tidak, rupanya kita sendiri yang kena pergi kan cek tamprin, barulah kita ada tekan butang yang mana tukar patuh syariah. Lepas dah tukar patuh syariah, kita akan dapat jumlah yang perlu disucikan. Itu yang jadi berat orang Islam tak nak pergi cek, tak nak tukar tu. Dapatlah kalau simpanan kita sekian, berapa ribu kita kena keluarkan dan beri kepada pusat zakat dan bagitahu pusat zakat, ini harta kotor. Ini adalah harta kotor yang perlu disucikan, iaitu keuntungan daripada konvensional. Maksudnya, kita kan simpan dalam KDSP tu. Simpanan kita sebelum ada akaun patuh syariah pada 2017, sebelum itu tuan-puan sekalian, simpanan kita diniagakan ke tempat-tempat tak patuh syariah, termasuk judi ke, arak ke, semua bercampur semua. Jadi lepas dah ada akaun patuh syariah, simpanan mereka iaitu umat Islam yang nak tukar kepada akaun patuh syariah, maka simpanannya, apa duit yang disimpan itu, diniagakan kepada akaun patuh syariah. Jadi bila kita tengok tempoh masa kita dah simpan contoh 15 tahun dengan duit sekian, tengok keuntungan sekian, maka imanlah yang akan menguatkan kita sanggup tak nak pergi keluarkan duit sekian ataupun cari duit sekian untuk disucikan. Mungkin 5,000, mungkin ada yang lebih banyak, dah dia dah simpan lama 10,000. Ui, bukan senang tuan-puan sekalian bila dah ada 10,000 tu, kot jadi benda lain, jadi pergi bercuti lah pula, kot beli, tukar sport rim pula. Sebelum tu kata okey encik kena cucikan dalam 10 ni 10,000, okey tak ada masalah tu, kita bincang-bincang dengan pegawai tu, kot ada saluran boleh keluarkan duit tu kan, kan nanti cucikanlah contoh lah kan. Lepas tu dah dapat duit tu, takut kelabu mata, dah guna pula untuk diri sendiri. Jadi kita fikir, guna beli tiket tak apalah, tiket tak buat makan, pergi tiket bercuti tak apalah, sewa hotel, hotel bukan jadi darah daging. Tuan-puan sekalian, haram digunakan duit yang tidak suci. Keberkatan itu akan hilang dan beri kesan kepada hati, beri kesan dan paling berat, na'udzubillah, sebab duit tu duit riba. Duit tu duit riba, duit yang digunakan untuk urus niaga yang haram dan bercampur dengan riba. Jadi kalau kita guna, dalam Al-Quran disebut Allah memerangi orang yang terlibat dengan riba ni, diperangi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi secara tak langsung ni saya nak bagi tahu kepada sahabat-sahabat semua, tolonglah tukar, pergi ke KDSP, nanti senang saja tamprin. Lepas tu sekejap je proses dia. Kalau aktif, anda boleh buat online je. Kena ada akaun KDSP tu lah. Lepas tu tukar. Rupanya ramai lagi tak tukar. Lepas dah tukar, kena buat kira-kira. Kita tak nak kira-kira tu, pihak KDSP kena buat kira-kira berapa duit kotor yang kita kena keluarkan ataupun kita kena bersihkan dan pergi ke pusat kutipan zakat Baitulmal. Tuan-puan sekalian, kalau tak, na'udzubillah min zalik, kalau kita mati tak sempat selesaikan urusan ni, kita tergolong di kalangan orang yang terlibat dengan urus niaga riba. Na'udzubillah min zalik. Online je mudah sangat, tapi kira-kira tu kena pergi jumpa juga. Online je mudah sangat, lepas tu buat kira-kira, lepas tu pergi ke Baitulmal, bagi tahu nak sucikan harta. Jangan bagi tahu nak bayar zakat, zakat lain. Takut malu nak cakap nak bersih harta, janganlah macam tu. Cakap je Baitulmal faham, sebab ramai yang sebelum ini tak ada patuh syariah. Nanti kita jelak, faham maksud saya? Pergi Baitulmal, contoh 3,000 kena bersihkan harta yang kotor tu. Jadi dekat kaunter, jangan pula cakap sebab saya nak bayar zakat. Tak boleh, sebab angkatnya berbeza dan duit tu akan masuk saluran berbeza.
Jadi, kena bagi tahu ini adalah harta kotor daripada K2SP yang tak patuh syariah. So, tak payahlah nak tutup muka malu ke apa semua, tak payah. Sebab memang Baitul Mal sedia maklum. Sebab apa? Akaun patuh syariah ni bukan sejak azali ni, sejak K2SP ditubuhkan ni. 2017 baru start. Jadi, ramai yang sebelum itu, termasuklah saya sekali yang ada akaun K2SP sebelum 2017 tu, kan, encik suami sekali, memang masa tu tak ada pilihan, maka tak berdosa. Masa tu tak ada pilihan. Jadi, betul-betul diubah akaun patuh syariah wujud ini tahun 2017 tak silap. Ha. Jadi, kita sebelum itu tak dikira berdosa sebab tak ada pilihan. Ha, maksudnya keadaan situasi tu kita pun tak maklum sangat. Jadi selepas itu bila sekarang dah ada pilihan, berdosa dah lah kalau tak tukar lagi. Sekarang Ustazah tak tukar lagi, berdosa lah. Sebab wajib lah bila dah ada pilihan. Dulu tak ada pilihan. Ha, jadi tak salah malu-malu. Tak payahlah malu-malu nak pergi kaunter KDSP, malu-malu nak pergi ni jatuh maruah, tak ada. Benda tu dimaklumi. Contoh dulu saya kerja-kerjaan 3 tahun KDSP. Kan? 3 tahun guna KDSP. Kerja-kerjaan 3 tahun guna KDSP. Lepas tu tukar kepada pencen. So kita boleh keluarkan semua duit dalam KDSP. Saya tak ingatlah dapat berapa masa tu. Ha, faham eh? Lepas tu tuan-puan dan mati Allah sekalian, kita pun keluarkan semua. Saya tanya itu pegawai KDSP, macam mana yang lama-lama? Dia tak kira yang lama-lama. Dia tak kira. Dia akan kira start 2017 tu saja. Ha, start ada ikon patuh syariah. Dia kata kalau nak kira detect yang lama-lama, kita tak boleh. Kita tak ada kemampuan. Moga Allah ampunkan. Dan dah ditanya, dah ada fatwa tak silap. Dah ditanya kepada Jabatan Mufti. Dia kata dah disahkan. Apa yang sebelum dah ada akaun patuh syariah, maka termasuk dalam keadaan yang dimaafkan. Dan mereka sendiri KDSP sendiri tak boleh nak kira, tak ada kemampuan berjuta-juta ni nak kira, nak kesan balik semua tu. Jadi yang kena cuci ni adalah start dah ada akaun patuh syariah. So daripada tahun 2017 tu lah. Jadi ada orang Ustazah, saya dah 30 tahun takutnya nak kira. Tetapi saya dikira 5 tahun tak akhir ni lah. 2017, 18, 19, 20, 21. Masuk 22. Ha, masuk tahun kelima. Maksudnya start akaun patuh syariah itu sahaja start dikira berapa jumlah yang perlu disucikan. Faham ya? Tuan-puan sekalian. So hari ni apa yang kena buat? Kalau ada online KDSP tu, nanti cari bahagian patuh syariah tu, tukar conventional patuh syariah. Buat yang tu dulu. Kalau mati pun lepas tu, alhamdulillah, kita dah tukar, kita dah buat apa yang kewajipan kita. Lepas tu, hubungi KDSP untuk tahu berapa dalam tempoh 4-5 tahun ni, berapa. Saya tak ragu-ragu dengan apa yang saya cakap sebab saya berhadapan dengan hari tu saya jumpa pegawai besar dia dan mereka terangkan, Ustazah, kami dah masukkan dalam khutbah kan, tetapi kesedaran tu masih rendah. Maksudnya pernahlah masukkan jadikan tag khutbah supaya orang apa ni supaya umat Islam kita tukar kepada akaun patuh syariah.